Okay, hari ni hari pertama Ashi nak try bawa motocross. Apa Ashi rasa? Rasa tak sama lagi lah. Rasa macam mana? Rasa takut lah sikit. Takut sikit? Boleh. Tapi nak cuba? Nak. Okay, boleh. Kena confident kan? Ashi boleh ni. Let's go. Macam ni? Betul. Kuat ni. Ini asli tak ubat. Orang tak nak buat. Kita pun maco sepenatif. Ku bagi ban cakol. Nyata aku bukan custom. Tak lupa korang just ngam. Orang tak faham banyak kau K-pop. Kita manis bukan barang celup. Tak perlu projek. Aku ni projek. Sebabkan dah asal kau berapa. Salah faham, salah borak. Swipe up, tak menyapu. Banyak dia pula bosku. Hidup manis dan menung. Kau lewat belah tinggu. Gelap tapi okay, hari ni Ashi punya first ride. Jadi dia ajar. Boleh naik dah. Orang tak nak buat-buat. Kita pun maco, siapa nak bis. Kuban-kuban, kakun. Nampak aku bukan custom. Tak nak korang just ngam. Korang tak faham banyak tengok K-pop. Kita manis bukan barang celup. Tak perlu projek. Aku ni projek. Siapa kena asap dah berapa titik. Tak kisah siapa charge korang semua delay. Nak sedap tak nak koyak. Kotak kena luar kotak. Takut nanti pala petak. Salah parking salah borak. Suai pantai menyapu. Ini dah koyak. Okay, ini dia IC hari ni first ride. Cerita sikit pengalaman macam mana naik motor ni. Masa nak naik pulas tu kan, masa tak mula-mula first rasa takut. Lepas tu dah pulas dah lama dah tak ada main. Rasa macam dah okey dah, rasa dah biasa. Rasa dah biasa ha? Okey, ni Khairan email? Tak nak? Saya cakap baby comel.